Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Milana Azwabiti Majikin. Nomor matriks PC 22110006 akan menerangkan tentang karya saya yang bertajuk The Nature. Dalam video ini, saya akan menerangkan tentang unsur seni yang saya gunakan untuk diaplikasikan pada karya saya, dan saya juga akan menerangkan tentang maksud tersurat dan tersirat dalam video saya. Terdapat 3 unsur seni yang saya gunakan untuk diaplikasikan dalam penghasilan karya saya, yaitu garisan, bentuk, dan juga warna. Garisan saya gunakan untuk menghasilkan motif seperti garisan bersudut, garisan beralun, dan garisan berbentuk. Dalam proses penghasilan motif dalam karya ini, garisan telah digunakan untuk menghasilkan sebuah bentuk seperti bentuk geometri dan juga bentuk organik. Warna-warna yang saya aplikasikan dalam karya saya adalah warna-warna harmonis seperti merah, jingga, kuning, biru, hijau, dan ungu. Saya juga menggunakan warna coklat untuk menghasilkan kontra dalam karya tersebut. Warna-warna ini saya gunakan adalah untuk menyesuaikan dengan tema saya, yaitu nature. Karya saya yang bertajuk The Nature ini menggambarkan tentang keindahan dan estetika alam semula jadi di sekeliling kita. Bumi ini dipenuhi dengan flora dan fauna yang merupakan ciptaan dan kurniaan Tuhan yang sangat indah yang kita patut syukuri. Latar belakang yang saya gunakan adalah warna hijau yang membawa maksud kepada pertumbuhan dan kesuburan. Kita sebagai penduduk di Sabah dikelilingi dengan pokok-pokok hijau yang subur telah menambahkan keindahan di Sabah ini. Latar belakang yang saya gunakan adalah warna hijau yang membawa maksud kepada pertumbuhan dan kesuburan. Kita sebagai penduduk di Sabah dikelilingi dengan pokok-pokok hijau yang subur telah menambahkan keindahan di Sabah ini. Namun terdapat juga makna tersirat warna hijau ini, yaitu membawa maksud kepada perlindungan. Kita mestilah memberikan perlindungan kepada alam sekitar kita agar tidak berlakunya pupus, dan juga untuk mengelakkan daripada pencemaran berlaku. Bentuk bunga ini saya gubah menjadi motif yang bermaksud refleksi. Kita sebagai manusia hendaklah sama-sama menyedari bahawa tindakan kita yang tidak bertanggungjawab telah menyebabkan alam sekitar kita tercemar dan rosak. Oleh itu, kita perlulah sedar dan bangkit bersama-sama untuk melindungi alam sekitar kita daripada pencemaran dan kerosakan. Oleh itu, warna-warna ini seperti warna jingga dan kuning ini membawa maksud kepada kemanusiaan dan juga membawa maksud komunikasi. Oleh itu, sebagai manusia kita hendaklah sentiasa berkomunikasi untuk menimbulkan semangat kemanusiaan demi melindungi alam sekitar kita. Motif garisan warna ungu ini merupakan gubahan daripada daun kelapa yang dijadikan bentuk seimbang. Sama seperti maksud warna ungu, yaitu seimbang dan tanggungjawab. Kita sebagai manusia hendaklah bertanggung jawab untuk melindungi alam sekitar kita demi keseimbangan ekosistem kita. Garisan ini merupakan gubahan daripada batang pokok yang dijadikan motif. Motif ini membawa maksud kepada pokok-pokok yang ditebang akibat perbuatan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Disebabkan pokok yang ditebang ini, ekosistem kita tidak seimbang, cuaca kita tidak menentu, dan suhu menjadi meningkat. Semoga karya saya ini memberi kesan dan kesedaran kepada orang ramai untuk sentiasa menjaga alam sekitar kita demi generasi yang akan datang. Sekian, terima kasih. Nama saya Nurul Fatia binti Iskandar, nomor metrik BC 22110008. Ini merupakan hasil karya saya. Karya ini saya hasilkan dengan menggunakan gabungan media basah dan kering, yaitu warna akrilik dan pensil warna. Teknik yang saya aplikasikan ialah warna akrilik yang dicampurkan dengan air. Dalam karya ini saya telah mengaplikasikan unsur seni, yaitu garisan dan warna. Garisan yang terdapat dalam karya ini ialah garisan beralun yang telah digunakan pada daun-daun, dan garisan tebal digunakan pada bunga. Manakala bagi warna pula, saya menggunakan warna asas, yaitu biru bagi
latar belakang lukisan ini warna merah pada 2 kuntum bunga dan warna kuning pada 3 kuntum bunga. Saya juga mengaplikasikan prinsip rekaan yaitu kontra dan imbangan dalam karya ini. Berdasarkan karya ini, kontra jelas kelihatan dari segi warna, yaitu warna panas dan warna sejuk. Warna panas yang saya gunakan ialah merah dan kuning, manakala warna biru dan hijau kelihatan lebih sejuk. Manakala dalam karya saya ini terdapat imbangan tidak simetri antara kiri, kanan, dan atas bawah. Inspirasi saya dalam menghasilkan karya ini datangnya dari sebuah kain pelikat yang mempunyai corak bunga-bunga. Kain pelikat yang sering dipakai oleh kaum wanita dapat mempamerkan personality wanita Melayu yang bersifat sopan dan klasik. Bagi pandangan saya, kaum lelaki lebih gemar untuk menggunakan kain pelikat yang tidak mempunyai corak atau polos, manakala bagi kaum wanita pula lebih gemar untuk memakai kain pelikat yang mempunyai corak seperti bunga-bunga atau daun-daun. Dalam pemilihan kain pelikat ini, saya juga lebih suka dengan kain pelikat yang mempunyai corak bunga-bunga berbanding dengan yang polos. Maksud 5 kuntum bunga yang terdapat dalam karya saya ini menunjukkan 5 orang wanita yang terdapat di dalam rumah saya yang masing-masing memiliki kain pelikat mereka sendiri yang mempunyai corak bunga-bunga. Sekian itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera serta salam madani saya ucapkan kepada Dr. Mustin, Misti dan rekan-rekan sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Azun Syafika binti Asra, memegang kad metrik BC 22110015. Sepertinya kita dapat lihat pada paparan screen yang merupakan gambar karya akhir saya untuk subjek CV 10803, yaitu konsep dan konteks dalam lukisan yang bertajuk Swan Flow, di mana swan merupakan angsa manakala flow adalah singkatan daripada flower, yaitu bunga. Dan karya ini juga adalah bersaiz A3. Subjek yang telah dipilih adalah seekor angsa putih. Angsa putih ini adalah haiwan yang tidak mudah didekati dan mempunyai penampilan yang cantik sama seperti simbol kewanitaan. Angsa juga disimbolkan sebagai kesetiaan dalam hubungan cinta. Seperti yang terdapat pada karya yang dihasilkan, telah ditunjukkan bahawa 2 angsa yang saling berdekatan seakan membentuk simbol hati. Dari hal ini, maka angsa telah mengajarkan satu hal penting dari kehidupannya, yaitu menunjukkan betapa pentingnya kesetiaan dalam sebuah komitmen yang dimiliki oleh setiap orang. Pada karya ini juga saya menghasilkannya dengan menggunakan media basah, yaitu warna air dan media kering, menggunakan marker pen untuk menimbulkan garisan serta merapikan lagi lukisan tersebut. Dan saya juga menggunakan teknik percikan atas lukisan, di mana teknik ini mengaplikasikan sedikit curahan atau titikan warna ke atas permukaan lukisan. Teknik ini dihasilkan dengan tepukan atau jentikan menggunakan berus lukisan yang mengandungi warna ke atas permukaan yang rata. Manakala dari segi warna pula, sudah jelas saya menggunakan warna panas dan warna sejuk. Warna panas yang diaplikasikan ialah seperti merah, jingga, kuning, merah jambu dan coklat. Manakala biru, hijau dan putih adalah warna sejuk. Dalam penghasilan karya ini juga, saya telah memilih beberapa motif yang telah saya buat dalam olahan idea untuk menghasilkan karya yang mempunyai message tersirat dan tersurat. Pengkarya telah memilih tema nature ataupun alam semula jadi. Hal ini demikian kerana pengkarya ingin menyampaikan message bahawa berkaitan dengan keindahan alam sekitar, alam semula jadi yang ada di sekeliling kita yang perlu dijaga dan dihargai dan dipelihara. Selain itu, pengkarya juga memilih tema alam semula jadi disebabkan tema ini adalah berkait rapat dengan sifat dan personality pengkarya sendiri. Melalui pendekatan deskripsi terhadap karya ini ialah terdapat beberapa motif yang berbeza yang dapat dilihat melalui bentuk, warna dan rupa.
Saya juga telah mengaplikasikan prinsip rekaan seperti harmoni, di mana harmoni yang didapati ialah harmoni dari segi bentuk, rupa, dan warna. Seperti di dalam karya yang ditunjukkan, harmoni merupakan hasil ulangan dan rentak unsur seni yang sesuai dan seimbang. Harmoni juga membawa maksud aman, tenang, teratur, dan damai. Seterusnya, pengkarya juga telah mengaplikasikan prinsip rekaan penegasan di mana karya tersebut memfokuskan kepada seekor angsa putih yang bertujuan untuk menarik perhatian audiens dan juga beberapa segi rupa alam yang berada di samping angsa tersebut. Hal ini telah memberikan daya tumpuan yang lebih terhadap unsur seni tersebut. Selain itu, pengkarya juga mengaplikasikan beberapa unsur seni dalam karya tersebut, yaitu terdapat unsur garisan seperti garisan beralun. Garisan ini amat penting dalam mewujudkan rupa, bentuk, jalinan, pergerakan, ton, dan corak dalam sebuah karya. Seterusnya ialah unsur seni rupa. Pengkarya juga telah mengaplikasikan beberapa rupa dalam karya tersebut, yaitu rupa geometri dan rupa organik, di mana rupa organik yang lebih banyak seperti bentuk dedaun di bahagian atas karya dan di sekeliling subjek meta. Manakala rupa geometri pula yang dapat dilihat ialah seperti bulatan kuning dalam karya tersebut. Dari segi unsur seni bentuk pula, pengkarya telah menghasilkan dua bentuk ekor angsa yang saling berhadapan, yang dimana pengkarya ingin menyampaikan bahwa pengkarya itu sendiri meminati pemandangan haiwan tersebut dan diolahkan pada karya ini. Akhir sekali, unsur seni warna yang telah diaplikasikan dalam karya ini adalah berdasarkan pemilihan pengkarya itu sendiri, di mana pengkarya telah memilih warna panas dan warna sejuk untuk diaplikasikan dalam karya tersebut. Pengkarya juga telah menetapkan warna putih terhadap subjek metanya karena pengkarya telah menganggap warna putih pada angsa tersebut melambangkan kesucian, ketenangan, dan keamanan. Warna merah, jingga, dan merah jambu pada karya pula menunjukkan bunga-bungaan daripada tasik. Manakala warna biru muda dan biru tua pula menunjukkan percikan air daripada tasik yang berada pada haiwan tersebut ataupun angsa tersebut. Oleh itu, warna yang diaplikasikan ini juga telah menunjukkan perasaan pengkarya ketika menghasilkannya ataupun personality pengkarya itu sendiri semasa menggunakan jenis-jenis warna dalam penghasilan karya. Warna dan bentuk yang dihasilkan juga tidak dirancang oleh pengkarya, dan pemilihan warna juga hanyalah bertujuan untuk mendapatkan perbezaan dan kontra. Namun setelah dianalisis dan diteliti dengan lebih baik, penggabungan warna yang telah dipilih telah membuahkan idea kepada pengkarya tentang seekor angsa yang berada di tasik, di sebuah tasik yang dikelilingi oleh dedaun dan bunga-bungaan. Dengan ini berakhirlah pembentangan karya saya. Sekian dan terima kasih. Seterusnya saya akan menyambung pembentangan ini. Nama saya Safika Jika, mengangkat matriks BC 22110014. Berikut merupakan karya akhir saya, yaitu dalam kursus konsep dan konteks dalam lukisan. Karya ini saya namakan sebagai Alam Flora. Hal ini karena dalam karya ini saya banyak menggunakan motif daun, yaitu flora. Dalam karya ini juga saya menggunakan beberapa media, yaitu pertama akrilik sebagai latar belakang, pen hitam, dan juga pen korektor. Pemilihan warna, media, dan teknik adalah karena pemilihan motif, yaitu motif flora, adalah karena motif flora sangat dekat dengan kita, yaitu alam sekitar. Antara sebab saya menggunakan pen adalah motif flora adalah lebih cantik jika media yang digunakan hanyalah menggunakan pen. Demikian sajalah pembentangan saya. Sekian dan terima kasih.
Salam sejahtera kepada Dr. Mustin dan rekan-rekan sekalian. Nama saya Shelly Sheila binti Fardi, nomor metrik BC 22110058 dari Fakulti Astif dan mengambil Teknologi Seni Visual. Hari ini saya ingin membentangkan subjek konsep dan konteks dalam lukisan yang ada Dr. Mustin yang bertajuk Bunga Berkelopak 5. Hal ini karena bunga yang dihasilkan mempunyai 5 kelopak dengan motif daun yang pelbagai. Dalam arti katanya, bunga dalam lukisan saya ini adalah lebih kepada harmoni dan kepelbagaian. Seperti yang kita tahu, harmoni membawa maksud aman dan damai, dan harmoni dapat mewujudkan dalam penggunaan garisan dan warna. Selain itu, kepelbagaian pula selalunya ada dalam pelbagai gaya, nilai dan juga ide yang berbeza dengan sesuatu kubahan. Selain daripada prinsip rekaan yang ada dalam lukisan ini, juga terdapat maksud-maksudnya. Saya tidak menggunakan latar warna yang menyeluruh karena ia tidak dapat menonjolkan motif bunga dan daun saya itu. Dan hal ini juga motif yang saya menggunakan adalah berdasarkan 6 lukisan landscape yang berbeza dan telah memilih 3 motif dalam 6 landscape itu. Motif yang digunakan adalah bunga, daun, dan ranting. Ranting yang saya menggunakan pada bagian lukisan ini sebenarnya adalah untuk menimbulkan bunga yang di tengah dan ranting di sebelah kiri kanan. Manakala daun pula menjadikan titik pergabungan setiap bunga tersebut, dan terdapat juga 2 warna biru itu adalah bermaksud setiap bentuk lukisan terdapat makna tersurat dan tersiratnya. Akhirnya, lukisan yang saya ingin sampaikan adalah bunga dihancurkan oleh suasana itu sendiri apabila tidak dijaga dengan baik. Sekian itu sahaja dari saya dan terima kasih. Selamat sejahtera doktor, nama saya Tan Henzi, mengambil nombor metrik BC 22160297, berasal dari Tawau, Sabah. Tajuk yang saya pilih adalah topeng. Di belakang topeng kita hanya boleh mengambil pasti watak luaran seseorang, tetapi bukan watak dalaman seseorang. Muka type kursiv yang digunakan dengan bahasa Cina Bensing yang membawa maksud sifat manusia. Terdapat warna panas iaitu warna merah, jingga, kuning, manakala warna sejuk adalah warna hijau dan biru. Rupa geometrik yang digunakan seperti rupa bulat segitiga tepat. Setiap warna membawa maksud seperti merah melambangkan kehairan dan simbol cinta dan juga keberanian. Warna ini merupakan individu yang mempunyai kepribadian yang terbuka. Warna jingga pula keriangan dan perasaan yang hangat. Warna jingga sangat menarik perhatian orang sekeliling atau luar biasa. Warna kuning membawa simbolik warna kegembiraan dan keceriaan. Individu yang suka warna kuning mempunyai sikap spontan atau toleransi yang tinggi. Hijau melambangkan aura positif dan semula jadi. Warna ini simbolik kesihatan, kesejahteraan dalam kehidupan. Warna hijau lebih kurang sama dengan warna biru, iaitu membangkitkan rasa kedamaian dan ketenangan. Watak warna ini adalah sangat menyabar dan membuat semua perkara dengan perlahan dan cermat. Kenapa setiap topeng terdapat separuh putih dan separuh berwarna? Hal ini disebabkan setiap orang ada 2 hala, iaitu putih adalah kosong atau fikiran, bayi adalah paling suci, manakala sebelah berwarna adalah dicemak oleh dunia yang maju atau IT. Jelas bahawa pengkaya ingin menyampaikan maksud seseorang mempunyai pilihan. Pilihan yang dipilih haruslah kesederhanaan, ikut sifat moral dan agama, supaya rakyat boleh hidup bersatu padu di bawah satu bumbung negara.